Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Modal anak-anak papa para wala cukai ini satu saja setiap kali tiba hari Selasa. Ya pembangkang takut nak bertanyakan soalan kepada PMX sedangkan PMX punyalah power, punyalah berani sampai dia buat sesi PMQT. Tapi pembangkang yang tanya tanya soalan, so pembangkang itu yang penakut, PMX okey je. Betul ke macam tu tuan-tuan dan puan-puan? Jadi sempena dengan hari PMQT pada hari ini, saya akan membongkarkan segala naratif songsang oleh Walau Cukai berkenaan dengan PMQT dan membuktikan yang sebenarnya kerajaan dan juga PMX itu sendiri sebenarnya tak berani mana pun. Kita intro dulu. La, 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 la cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Macam saya sebutkan pada intro video saya tadi, hari ini merupakan hari Selasa, hari PMQT. Di mana PMQT ini kita harus bagi kreditlah telah diwujudkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memberikan ruang kepada soalan-soalan ditanyakan oleh ahli-ahli parlimen berkenaan dengan isu-isu tertentu dan sebagainya dan biasa soalan-soalan ini akan dipercepatkan oleh Speaker Dewan. So, pada peringkat awalnya, ideanya ialah untuk ahli-ahli parlimen ini bertanyakan soalan dengan lebih laju, dengan lebih cepat dan juga dengan lebih terbuka lah kepada PMX. Dan biasanya benda ini digunakan oleh wala cukai untuk menggesa pembangkang. Eh pembangkang, kau tanyalah PMX kan ada sesi PNQT. Kenapa tak nak guna sebagainya? Memekak kat luar je, apa guna? Macam tu lebih kurang. So, mereka nak menunjukkan betapa sesi PNQT ini sebagai satu sesi konon-kononnya untuk menunjukkan keberanian PMX berhadapan dengan soalan secara impromptu dan juga ketakutan pembangkang untuk berhadapan dengan hujah-hujah power PMX itu sendiri. Tetapi betul ke macam tu? Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya macam nak responlah terhadap satu berita ini di mana berita ini bertajuk Anwar dia tak gentar berhadapan dengan soalan pembangkang. Dia kata macam tulah kan. Dia kata kita bersedia, Anwar bersedia untuk menjawab soalan pembangkang tak kira apa pun. Kita tak pernah lari, cumanya kadang-kadang kita yang tak nak dengar penjelasan dan macam lah. Macam tu lebih kurang kan. Tetapi itulah pelik bila Anwar kata dia tak gentar. Memang betul dia tak gentar soalan pembangkang. Betul. Dia jawab je. Tetapi jawapan dia tu bukan jawapan Biasanya Anwar ini kalau jawab soalan ni pembangkang Dia spin, merata-rata dia spin Dia spin, dia akan berpusing, dia akan gaslight Dia akan salahkan pembangkang, akan salahkan orang lain Salahkan kerajaan dah dahulu Dan last kali, jangan sakau atau rasuah Dan juga jangan mengayakan pemimpin apa tu anak-anak cucu sebagainya Itu biasa Anwar Kau tanyalah apa soalan pun dekat dia Dia akan pusing kali situ Dia akan pusing menghala ke arah benda-benda yang -benda saya cakapkan tadi jadi memang betul kau jawab je soalan pembangkang tapi kau tak jawab pun sebenarnya. Kau jawab je soalan pembangkang tapi kau tak fokus kepada soalan itu pun sih sebenarnya. Jawapannya mesti akan keluar sana Contohlah kan. Orang tu kata kau bagilah aku apa-apa nombor pun aku boleh kira dengan cepat. Aku boleh jawab dengan cepat. Contohnya kan. Kita pun tanya kat dia soalan. Okey, sebutkan 112 campur dengan 34 campur dengan 56. Oh, jawapannya 40 ya. Kita pilih lah 43 Eh itu bukan jawapannya Macam mana 113 Campur dengan 56 Campur dengan tu Boleh jadi 43? Tapi orang kata eh, at eh, least aku jawab cepat kan Jawapan ni memang jawab Dia jawab cepat Tapi jawapan tak betul Itu ha, cerita dia Macam tu dia Anwar Tuan-tuan sekalian Cuma kita nak berbalik pada PMQT ini. Okey Betul ke PMQT ini seperti mana yang telah diiklankan Atau yang dicanangkan oleh anak-anak papa So untuk pengetahuan anda semua PMQT ini biasanya akan, yelah, semua ahli parlimen mana-mana yang bertanya tu, dia akan tanyakan soalan, dia akan hantar soalan. Mereka ke ini kena hantar soalan-soalan yang hendak tanya kepada speaker dewan. Dia sama yang macam aturan mesyuarat. Cumanya macam-macam atur aturan mesyuarat itu mungkin kena lagi awal, kena lebih banyak sebagainya Tetapi kalau PMQT ini dia lebih ringkas So soalan-soalan itu akan dihantarkan ke Speaker Dewan Dan Speaker Dewan lah yang akan menentukan soalan mana yang akan masuk ke dalam PMQT Bukan semua soalan eh Katakanlah ada 11 soalan yang dihantar oleh ahli parlimen kedua-dua belah Kerajaan pun hantar sikit, pembangkang pun hantar sikit sebagainya Ada 11 soalan Biasanya Memang speaker dewan akan pilih soalan-soalan tertentu saja yang akan dibangkitkan dan yang akan dijawab oleh Perdana Menteri secara dasarnya. Dan untuk satu sesi PMKT, dia cuma ada dua soalan yang akan dipilih. Dua saja tuan-tuan. Ada banyak-banyak soalan di antara oleh speaker dewan, dua saja yang akan dipilih. Dan more often than not, speaker dewan akan memilih soalan-soalan yang mudah untuk PM jawab dan biasanya soalan ini ialah soalan yang diajukan oleh ahli-ahli Parlimen Kerajaan Sebagai contohnya Untuk hari ini Ada dua soalan yang terpilih oleh Speaker Dewan Iaitu soalan daripada Aminul Huda Hassan Iaitu Sri Gading PH Pakatan Harapan Dan juga soalan daripada Dato' Muhammad Issamat Isa Tampin Di mana soalan-soalan ini Ialah soalan yang sangat-sangat remeh Soalan yang bukanlah kata remeh Tapi soalan yang merupakan soalan makanan pada menteri. Sebagai contohnya kan, kerajaan mengukur keberkesanan pelaksanaan dasar ekonomi madani, bla bla bla. And then soalan dari Isam pula tanya, berapakah jumlah terkini hasil rampasan dan kutipan penalti yang diampu oleh semua agensi bangga kuasa. Itu je. Sedangkan sebenarnya pembangkang ada hantar soalan. Dan untuk ketika ini, pembangkang dia hantar suatu soalan. Iaitu soalan daripada Ahli Parlimen Putrajaya Raudi Jidin berkenaan dengan ART. Dan mereka dah hantar soalan ini sejak bulan lepas lagi masalahnya. Mereka dah hantar sekian lama dah. Tetapi tidak dibentangkan langsung oleh Speaker Dewan. Boleh faham eh? Speaker Dewan tak angkat langsung soalan-soalan yang dihantarkan oleh Perikatan Nasional berkenaan dengan ART ini dalam PMQT. Macam contoh, sesi PMQT pada 30 Oktober 2025. Apa soalan yang keluar? Jadi saya dan kayat berkenaan dengan uh, manfaat yang diperoleh hasil daripada pertemuan dengan Donald Trump. And then Isteri Zulkarnain yang melompat tu dia tanya soalan, apakah kemajuan kerajaan Madani dalam menangani isu kemiskinan tegar? And then sebelum itu 4 November 2025, ada dua soalan juga. Sherina Rashid Bukit Bendera tanya berkenaan dengan kemajuan bulan pertama pelaksanaan program Budi 195. Kemudian ada Dr. Kurahman Kubang Pasu dia tanya dua soalan Iaitu apakah kejayaan faedah diperoleh di Malaysia sebagai pengusia ASEAN Dan apakah hasil yang telah diperoleh Malaysia Dari mesyuarat APEC dan sebagainya Sedangkan dalam mesyuarat yang sama juga PN melalui Putrajaya Dia hantar soalan berkenaan dengan ERT Sekalipun soalan berkenaan ERT itu tidak dipilih Oleh Speaker Dewan untuk diangkat Eh Papa Berry Habis itu yang Muhammad Faisal tanya soalan pasal ERT Yang kena belasang kepada Menteri itu apa dia pula Baik Selepas dua soalan utama ini tanyakan, Dan speaker Dewan biasanya akan buka satu atau dua soalan tambahan secara impromptu dari mana-mana ahli Dewan. Dan ini pun sama juga. Biasanya speaker Dewan yang akan pilih siapakah yang akan bangun sebagainya. Dan untuk soalan tambahan ini, tempoh masa untuk bertanya dan juga untuk dijawab lebih pendek berbanding dengan dua soalan yang memang dah dipilih menerusi PMQ. Jadi secara dasarnya, PMQ ini walaupun dia kata oh, Prime Minister Question Time, Hakikatnya yang lebih tepat ialah Prime Minister Selected Question Time. Ah, maknanya soalan itu dah pilih terlebih dahulu. Perdana Menteri hanya akan jawab soalan yang mudah untuk digoreng, mudah untuk dijawab dan sebagainya. Soalan-soalan yang menghantam dia yang akan menyebabkan dia problem, menyebabkan dia akan sepinjau ke laut dengan apa-apa ke, yang itu biasanya tidak akan dipilih oleh Speaker Dewan. Eh, Pak Pemberi, itu Speaker Dewan pilihan bukan Perdana Menteri. Dia kata dia bersedia dia jawab semua soalan. Speaker Dewan sebab lantik bang. Nak tanya, Speaker Dewan siapa lantik? Of course lah kerajaan. Siapa punya kerajaan? Perdana Menteri punya kerajaan. Anwar lantik. Lagipun Jari Abdul tu siapa? Dia orang PKR kan? Jadi dah sah-sah dia akan ikut cakap bos dia lah. Dia takkanlah Jari Abdul dikeluarkan soalan tak beritahu dengan Anwar. Eh, ada tu si, ni tak ada soalan apa semua. Tengah tengok keluar soalan tu. Confirm dia akan beritahu. Confirm dia akan selek -seleknya. Confirm lah. Kan? Jangan nak jangan nak me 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 melebong rakyat lah. Jangan nak membongak rakyat. Cakap terus terang. Jadi secara dasarnya, saya nak kaburkan kepada anak-anak papa walaupun keadaan saya, sesi PNQT ini sebenarnya tidak lebih tidak kurang, sama je macam soalan-soalan parlimen yang lain-lain pun. Cumanya, ini soalan khusus untuk Perdana Menteri, bertujuan untuk glorify konon-kononnya Perdana Menteri bersedia dan mahu untuk menjawab semua soalan tanpa sebarang filtering. Tetapi itulah, sekarang ini anda tahu hakikatnya, PNQT ada dua soalan setiap satu sesi dan kedua-dua soalan ini biasanya akan dipilih oleh Speaker Dewan, apa yang boleh ditanya dan siapakah yang akan tanya. Perikatan Nasional dah beberapa kali hantar soalan melalui Radu Jidin untuk tanya pasal ERT sekalipun tak naik, tuan-tuan double stand So, anda faham benda ini? Lepas ni saya harap anak apa-apa lu cukai, tolong janganlah nak sembang. Oh, tanyalah PMX, kan ada PMTT sebagainya. Hakikat anda tahu. PMTT ini pun sebenarnya merupakan medan untuk Datuk Seri Anwar lari dari menjawab soalan. Ha, jangan tak tahu. Berani kan benar. Takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.